El Buranga no iguala. ¿Dónde? Tú, Deus. Lagi? Agarap. Ya, import macam-macam ni. Clam Azlan lah, Post TS Gaming lah. Huh. Duster. Aku. Mak A lah. Satu masuk. Satu masuk, aku. Tak perlu lepas, tak perlu lepas. Tak apa, Mok. Aku duduk sini, Mok. Tengah backstab sama lah. Eh, satu je masuk je. Weh, weh, belakang kotak, belakang kotak. M eh. Tangga, tangga M, tangga M, tangga M. Kiki. Boleh tak? Eh, dah masuk. Delo, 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 delo. Tak lag, lag, lag sedikit. Dia naik, dia naik. Mission accomplished. Haa, ni boleh pula main helmet. Tahi, helmet. Haa, tahi ni sedikit. Haa? Tak. Sedikit ni, oh, upah ni. Apa rasa dia tadi ni, ada dua game lah. Dia throw, dia throw, dia throw. Dia throw tadi kan. Babi dia nampak aku ke? Mana? Woi, connector tu. Elong, elong. Eh, body aku. Elong ah. Tunnel tu sampah. Ha. Kiri ore, kiri, kiri, kiri. Kanan tu. Aduh. Marilah eh semua serious please. Kita pergi sangkara. Bagi aku seorang Rashmi. Kau pergi nak juga Rashmi. Tak, tak ada orang tu. Soi. Tak ada, tak ada, tak ada orang. Alah, klemo. Ada di situ ada ya. Aku jaga connector. Eh, body ada, body, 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 body. Babi cacat tau ya babi tau. Belakang mah, mah belakang dah masuk. Dah dah, aku ada claymore. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Tau tau, nambah lah. Biar, biar, jangan dah fight, dah fight. Ya aku sel. Masuk kau lah, bodoh. Empat kali ni. Okay, korang semua biar. Eh, satu lepas, eh, satu. Down. Pantah, dalam, aduh, kat pintu A tu. Bawah tu. Alah, tak kena pula. Alah. Responder, responder tu. Sekarang lah. Uy, babi aku dah belam. Aduh, terkejut aku. Aduh, aduh. Aku tak boleh main ni. Langkau, aku suruh pergi A, kau pergi B. Oh, tak apa, kau tengok aku pergi A. Aku sapu semua dog kan. Mission failed. Kata nak buat 4000 sweet. Jom pergi. Rock and load. Let's go guys. We can do it. Well, do it, do it. Bagi jauh. Say thank you ma. Aduh, marilah dong. Aku dah mengamuk ni. Thank you. Mission accomplished. Ha, kan bagus. Orang semua duduk base. Rock and load. Dek. Dek. Eh, dah. Jangan panggil aku. Jangan panggil aku. Dia ambil keberingan. Babi je. Bodi aku, bodi. Ah. Oh, dah lah. Belakang, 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 belakang,
Relak. Aku mu tak masuk ni. Kamu spy aku ni. Botol tu lah. Oi. Tak boleh tak gas. Eh nak tak kemo. Oi, long long long, long satu depan. Kanan mah, kanan mah. Eh dah dah dah. Eh body aku, body aku. Bawa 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 kau. Bawa. Ada pagar rumah. Mission accomplished. Ni bagu, sini sikit tadi. Aku tak kemo sikit. Nama yang dia. Fire in the hole. Fire in the hole. Ba, bikin dia juga. Long ada dua. Fire in the hole. Hei. Oh, dia kejar aku tu. Ah, dua ada claim. Oi. Eh. Apa ni? Apa ni? Bagi, bagi aku seorang je lah Rush. Sebab aku nampak macam okay, okay, ma. Pip, dua orang ni. Oh, dua. Hei. Hmm. Sila gila. Eh, asal matuk dia mah. Ni, Arjun ni ke? Dia semuk tu. Oh, kena eh. Dari atas pun kena. Bing lah, bom lagi. Kiri, kiri mah. Mission failed. Ini kau diam bodoh 47. Fire in the hole. Fire in the hole. Gas aku ada tu. KM. Body, body, kena ikut. Eh, belakang kita pun ada. Dekat tu sampah, tu sampah. Dengan kon eh. Tu sampah, tu sampah. Bawah tu, tunnel. Nice lah. Aman comeback. Operation is a go. Gas out. Dia genit. OMM. Gas, gas. Eh, dah masuk siap. Mana? Eh, bodoh aku kan. Aduh, kena juga. Aduh, wei. Kau buat apa? Kau buat apa? Kau dah tahu tak datang B. Lagi kau stay B. Habar tu boleh set tak boleh. Itulah dia orang set. Lag eh. Dah tak error sah. Butuh dia lah. Dia run lah. Ada KM ada ya? KM, KM, KM. Masih ya? Bawah. Long long long. Ya, ya, sini lek. M. Oh, kau nampak kan kamera? Mana? Gigi mana? Nah. Bawah bawah. Wih dah. Kiri kau mah. Dia turun balik tu. Tak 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 tak. Tak lah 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 lah. Operation is a go.
Ambil A kan, let F. Babi banyak jazz lah. Dalam A tu. M. M, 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 M. Nah, dia terus. Hey, MVP. MVP.